Abi ko na lang ini. Subi lang yan eh. Sub kata apa kan? Ini baru sundar kata. Sir, apa ini? Kita nanti rehearsal lihat mana? Ini hari prasidda iyo ya. Rajgiri, Rajin Nara Hempita. Nara Hempita parakram. Isko parakram bawa iskole deh, hall lagi. Ini rehearsal kan? Jadi hawa serasi dah, solah hawa serasi. Jadi hari ini kerana apa? Jadi samar dah solat itu apa itu? Itu kerana itu pori-pori kolok kelok ke urut setteka kape heat iyo. Ekek kape bandar aneh itu kerana ekalan. Wah bandar. Mam bandar. Apa? Bandar. Ini Rajguru Lanka ada nak kerana denna ibu bandar itu. Denna ibu bandar. Apa anitteka apa diga? Janai piye? Janai piye? Ayuh. Ini Rajguru Lanka mana meja itu bandar? Meja itu bandar. Bandar. Hitat netang kerjaan baru ya na mani, kena. Ah, na waktu ni nang. Ah, ah, ah. Ena hita hita ena hita. Oh, ena hita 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 ena hita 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 kiri. Eka sama deka benu kita. Kanti oke. Hari, ya. Kiri ni kira. Apa mukun na single ni? Nara hampir na basa ke ganna ma. Kili. Borelli borelli bahina ma. Borelli bahina terima hotel ni apa tiba. Okey, madam. Supun lah, supun lah. Rose pada supun. Rose pada supun. Mewah supun, supun juga mewah supun. Mewah supun apa tu na? Antip mana direktor tu matu na? Ah, ready, non. Itu pasi. Ia ta, okay, dia. Itu pasi. Ia ta matu na. Itu pasi dia mati na. Apa dia? Apa ya? Ya, ya. Apa yang kau pelan? Ia ta masih berusaha.